sekarang? Tak tahu, sekarang tengah happy. Sebab when you see the result, you punya health pun okay, you active, and then asthma yang you selalu kena buatkan you selalu lemah dah tak ada, so you rasa more positive lah. And of course perempuan mesti nak figure cantik. Bila dia obese, dia akan rasa down, dia akan rasa self-confident jatuh. And of course, I tak faham orang kat sini ada problem dengan body shaming. Faham? Maksudnya orang-orang yang berkata-kata yang tak, tapi bukan sebabkan diorang I buat ni. Seriously, I takkan cakap I tak sedar. I tak sedar yang I dah chubby sebenarnya. I tak sedar. Itu benda yang macam sampai anak saya cakap, "Mami, kuruskanlah, kurus." Yes, mak yang kecil tu yang pandai tau. Dia macam, dia cakap, "Mami, kalau mami kurus, niti antik," dia kata. So, yes, dia cakap macam tu. I macam, baru I sedar, eh, aku kemuk sangat kan? Macam, ni sangat kan? So, my daughter cakap, "Mami kalau kurus, mesti cantik. Mami, kan dia suka main Barbie." So, dia cakap, aku pun cakap apa. Tapi hari ni, I was like, kelakarnya anak I. Bangun pagi, dia kata, "Mami, mami macam Barbie." I sebenarnya belum turun, ikut, I belum dapat idea weight I lagi. So, baru 1 bulan. Kejap eh, macam saya cakap tadi lah, mungkin lagi 7 kg is macam back to anak dara lah. Tapi sebenarnya kalau tak banyak sangat pun okay. Ini berapa? Idea to be exact berapa? Kejap, macam nak count eh, lebih cepat. I rasa kalau lagi 10 kg lah, lagi okay lah. Lagi more 10 kg, lagi macam dulu lah. Macam awal-awal saya keluar daripada dalam industri lah. Tak payahlah exact sangat ya. Ini ya. So dia kan duk catik dia kan. Berapa berat dia turun. Dia kena lah, kena at least lah. Zaman nak dah. I dah ada lah. Maksudnya I akan kembali semula. Hopefully by February, early February lah. Paling berat ni lah, 85. It's paling berat because I tak perasan. Satu, sebab muka I jenis kecil. Kalau tengok gambar yang I post hari ni kat IG, orang pun cakap macam, muka you still kecil tapi ni badan je tu. So I tak perasan sebab kita kan selalu selfie. So bila I naik tu, I macam lah. Macam so baru I rasa sakit-sakit tu, dan I rasa macam okay. Starting point you memang tidak tengok buat benda ni. Asma I teruk. Anak I asma tu bila? Boleh ceritakan sikit tak? Asma ni start beberapa bulan sebelum ni. Macam hari-hari. Sebelum ni tak pernah macam tu. So I masuk hospital juga untuk ambil gas apa semua. Apa ada buat apa hari tu? Ada masuk hospital lah. I kena pakai semua tu. So I rasa macam, kenapa I punya health makin menurun? And I tak aktif macam dulu. Macam dulu I macam tak rasa penat sangat. Ni sekarang jalan pun ada mengasuh. So I decided untuk, kita pun selalu jumpa untuk business punya hal. So dia pun cakap dengan I, "Why don't you..." Alah, macam ni I cakap, kadang-kadang kita bersama ada karaoke ke apa, then dia kata, "You can sing, why don't you don't singing?" So I cakap, "I tak boleh, I macam ni." Dan I cakap, "I asma, macam nak nyanyi?" I cakap macam, "Menyanyi memang langsung dekat kita lah sebab..." Yes, sebab mengah. I tak tahu, maybe satu, sebab I dah ada asma. Kedua, asma tu buat kat I mengah. So bila I jalan, macam contoh I jalan sana ke sini, I simpan sini dah macam tu sebelum ni. Sebenarnya 85 pada I lah macam tak ni lah besar sangat sebab I tinggi. Tapi the effect I punya ni, which is sebenarnya I punya liver tu banyak fat. So kolesterol tinggi. So yeah, I nak buat ni pun I fikir lama, setahun lebih. Tiba-tiba je hari tu I cakap Kak Rafiah, which is the wife kan, dia cakap macam ni, you tahu tak kalau buat. Ya, dia bagi I info-info balik semula. So I fikirkan, okey lah, I buatlah.
And I pun ada tanya ustazah, ustazah macam mana, nana, boleh ke? Dia kata, of course boleh untuk kalau you betul-betul nak health punya. Sebenarnya I pun nak buat. Okay, lepas tu I pun siap. Okay lah, ustazah cakap macam tu. Dia kata kalau kesihatan tak apa. Yeah. Benarkan tak? Dia sebenarnya macam ni. Kalau ada juga orang yang buat untuk first untuk kecantikan ataupun untuk apa-apalah yang dia orang fikirkan. Tapi pada I tak boleh macam tu, nanti dia tak last long. Kalau you memang sayang diri you, you nak buat untuk kesihatan you, so dia lebih inilah. Lebih betul lah cara tu. So currently what you feel bila dah? I feel good je. Yelah, I rasa best. And bila hari-hari tu, I rasa beberapa hari I turun. You tahu tak, sangat struggle I nak turunkan badan. I tak tahu kenapa. Satu, kalau mungkin kalau lelaki kan, dia tapi sama je sebenarnya. Tak pasal appetite. Appetite you dah besar. So bila you nak ni, nak squeeze kan makan kena macam ni, you tak boleh. Tapi after you buat by trick ni, 3 kilo terus saya turun. Hari keesokannya 3 kilo terus saya turun. Lepas tu I happy apa tau, I boleh control I punya makan. You tahu tak dulu I makan macam mana, macam harimau tau. Sebab I yang cakap you makan macam apa tau, sebab I memang lapar, I tak kenyang lagi. Macam tu. Sebab I dah jalankan pemakanan tak sihat lama, I makan cepat lapar, I tak control, so dah jadi macam tu. Sekarang macam mana diet rupa? Dia punya diet macam mana? Makan, I makan macam biasa I makan, tapi small portion and kerap. Sebenarnya betul, teknik yang tu, which is sebenarnya jangan skip breakfast, don't skip breakfast. Makan sampai 6 ke 7 macam tu. Lepas tu you makan kerap tu, bukan kerap lah, macam contohnya breakfast, you makan sikit and then kejap lagi you boleh makan sikit lagi, macam tu sikit. So I boleh control. Itu yang the best part of this surgery lah. Dia bila orang kata artis buat benda macam ni, lepas tu dia akan menimbulkan satu macam pandangan yang tabu lah pada pada golongan artis, dan so, oh ini kurus sebab buat ni. Padahal ada yang macam okay dia sebenarnya dia. I punya pendapat certain artis dia ada kepentingan mereka sendiri dan dia orang ada cara dia orang sendiri. Contohnya mungkin dia pun ada problem apa-apa kan, masalah kesihatan ke apa, tapi dia tak nak share sebab dia rasa malu. Okay, for me it's like I pula jenis orang yang bukan apa, kan ada extrovert dengan introvert kan. I jenis orang yang sharing, macam I suka share. Mula-mula family I tak berapa setuju, but I cakap this is me, this is my journey and I nak share dengan orang sebab I tak nak orang being skeptical yang buat ni kena diam-diam and I tak nak share dengan orang sebab benda ni haram, macam nampak macam illegal. Tapi kalau you see in a positive punya point, orang yang ada masalah macam I ni, dia sendiri yang faham macam mana nak susah nak turunkan berat badan, metabolism dah rendah. And then you punya appetite besar, susah nak kecilkan. Bila you punya perut dah kecil tu, dengan sendirinya you akan pandai, boleh sendiri kontrol makan tu. So kalau bagi artis yang macam tu, it's hak masing-masing. Hak masing-masing and mungkin macam I lah, contoh ada family yang jangan share, you know apa kan. Tapi terserah masing-masing lah. Tak terseksa ke selepas kita dah sebab you punya makanan? Mula-mula I fikir gitu tau. But I can macam ni. Sebab sebenarnya kita kena bersyukur dengan rezeki yang Allah bagi tau. Macam cukup kan. Rasulullah pun makan berhenti sebelum kenyang. But sebelum ni I nak kena kenyang betul baru I rasa cukup. So dia dah macam disiplinkan I untuk makan. So I dah I boleh makan, I boleh enjoy. Mula-mula je dalam 2 weeks tu you kena minum susu. Because you baru operation kan, you kena minum susu yang khas, which is dah penuh dengan nutrient. And susu tu bantu you turunkan berat badan cepat. And then dia ada strawberry, ada coffee, ada vanilla. So sedap. And then bila you turun dengan sendirinya, you rasa macam tak tersiksa pun. And I rasa I yang naughty sikit. I rasa I yang naughty sebab
I duk makan juga macam I percepatkan, sepatutnya dalam minggu ketiga baru I boleh makan telur, tofu. I dah makan because I test. Dia macam ni tau, kalau you makan, you makan sikit-sikit, you test macam tu, you rasa fine with you, okay? Duit sponsor ke? Duit sendiri ke macam mana? Nah, tu kena tanya Dr. Mus. Dah tak tanya Dr. Mus. Ha? Bukan, baru November. Oh, baru November. Ha, lupa. Sekejap. Hari apa eh? I rasa early. Kali November. Nanti nak kena tanya kat PA. Mendadak lah daripada November tu sampai yeah. Mendadak tu berapa? 11. Tapi I bukannya tak disiplin tak, after 2 weeks I pergi gym. Oh, dah boleh pergi gym yeah. Tak sebenarnya you tak sakit dalam 2 minggu tu, you sakit lentang tak? Ada orang dah beli pergi kerja semua. Tak. Okay. Sebenarnya you kena take care of your perut semua. Macam ni, I pergi gym, I bukan angkat berat-berat ke apa. I pergi walk, macam morning walk apa semua. Lepas tu, I angkat juga weight untuk okay, sebab bila badan dah terus turun kan, nanti dia macam tak firm kan. So nak firmkan balik tu, I angkat weight yang ringan-ringan, 10-20 kg yang macam ketarik untuk belakang untuk apa. So dia cepat kecil kan, dia cepat structure kan your body lah. Sebab you jangan ingat macam dah buat ni, you turun banyak lepas tu dah duduk diam, tak boleh. You kena cut lah dia punya, ya, untuk structure body lebih cantik lah. Macam susu tu semua sampai bila you kena minum? Tak dah habis lah dia punya tu dah habis lah. Tapi I minum juga sebab susu tu bagus, sebab dia penuh nutrient yang body perlukan. So I'm okay, lepas tu satu, I tukar susu. Contoh susu yang I selalu minum kat yang ada gula ke apa ke, I tukar kepada susu yang contoh Glucerna ni ataupun apa ya nama brand tu. Susu khas dia tu. Dia mahal sikit tapi cukup untuk body you. So I turun tak nampak apa cakap haggard ke ataupun flabby ke tak. Dia macam cukup. Makan tak nasi? Tak. Makan habis sikit. Lepas 4 bulan. Kenyang. I tak sisa diri I langsung. Kejap kan makan nasi depan you all. Okay, durian kenapa makan ke? Okay, durian you buat. Okay. Disebabkan dia si jahat ni. Dia adalah pembeli air, pembeli tega gitu. Okey. Macam ni. Bila you dah turun, biarlah you turun sampai ideal weight you. Jadi I memang cut sugar. Okey. I makan fruits pun sugar. So tapi I makan juga ni. Okey, dia macam ni, dia macam boleh makanlah. Makan je. I makan tapi tak banyak dulu macam dulu. I boleh control lah sebab perut I dah kecil. Riaknya. Apa dia? Tak apa, ini kos dia nak tahu juga tu. Okey, dia macam ni. Dia nak buat? Dia takut nanti dia comel. Tunggu laporan khas lah. So jangan satu selfie. Selalu ambil gambar full. Okey. Itu you kena tanya Dr. Mus sebab I mungkin lain daripada orang lain. Orang okey. Bila dia check abdomen you, dalam ni ada orang yang ada apa nama dia tu hempedu punya karang macam I ada ulu hati koyak. Apa nama dia? Okay, dia reflux lah senang cerita dekat sini. So, I tak tahu benda tu. Which is kadang-kadang memang I ada rasa cocok macam tu tau. Tapi I tak tahu yang I ada sebut. Ha? Ulu hati. Ulu hati panggil apa?